What's up guys, welcome back to my channel. And today kita akan ada siapa channel? Serem loh, nak unboxing, you know, mystery box dari dark web. Seh, no lah, just kidding. So guys, welcome back to my channel. Saya Fawaz. And today we're going to make an unboxing video. Jadi sebenarnya macam ni, aku beli mystery box dari Hype Clothing from Malaysia. Yang ni what they say, diorang jarang ada mengadakan mystery box, event mystery box lah. Dia ada 3 stage. Yang ada yang C itu paling murah. And then B, tak silap aku, jap. Kita tengok jap. Okay, dia punya mystery box ada 3 set. Yang tu set pertama harga $149, dan yang kedua harga dia $199, dan yang terakhir yang mystery box RM299. Dia punya word tu yang aku beli ni yang $299 berharga $659.40. Dia punya word ah, you know, apa isi dalam dia, macam dalam tu word RM659. Dan dalam kotak tu diorang ada cakap ada satu tee, satu jacket, 2 bag dan 2 aksesori. Then aku order minggu lepas, lepas tu dan 3 hari dah sampai. So aku pun tak sure sangat. Aku macam dalam tu, kat dalam kotak tu, aku macam expect lah, macam aku berharap lah, macam berharap dapat yang punya ni kot, yang punya new latest collection. First aku yang T tu aku target yang New Year, dia punya event Chinese New Year yang tahun Ox tu kan. Dia punya t-shirt memang cantik guys, aku expect tu lah. And then kedua, dia punya jacket. Yang ni jacket ni macam tak tahu lah, maybe yang dia takkan bagi yang M21 Woodland yang macam ni. Bukan tak nak bagi, just harapan tu nipis guys. Yang ni easy ya, yeah. Meh, but it's okay. Mystery box, it could be anything, you know. Ia boleh jadi random. So, without further ado guys, jom kita ambil kotak tu. Kotak tu agak besar tau. Agak besar amat. Oh, berat bos. You see? Tapi kepala aku pun masih kecil je tinggal. Oh yeah man, aku dapat barang ni dah dalam 4 hari lepas, 3 hari lepas, aku lupa. Aku busy, jadi tu lah. Sekarang baru masa, mari kita buat unboxing guys. Oh jap, by the way, jap. Reason why, first, kenapa aku tak beli unboxing punya yang macam iPhone semua tu kan. Kenapa tak beli yang gadget kan, yang murahan. Kenapa beli yang RM299? Sebab kalau aku beli yang iPhone yang macam mystery box iPhone, mesti dalam barang tu Memang ada lah, macam untung sikit lah. Cuma nya barang tu kita tak boleh guna. I mean, for our daily needs, kita tak boleh guna. Macam contoh aku pakai phone, Razer phone. Dia bagi casing iPhone, dia bagi casing Lenovo semua tu lah. Jadi aku rasa tak berbaloi. So aku fikir kan. So aku beli lah untuk yang daily needs lah. Kira masing-masing tu ada worth lah. Okay, right, let's go. Enough chit-chat boys, let's do it. You know, aku guna gunting. Tak ada kata. Sorry guys. Tajam ni guys. Terlalu tinggi sangat ni bos. Aku rasa kita akan letak bawah guys. Sebab you know, surprise kan. Yalah, kita buat macam ni aja. Kita buat macam ni, okay. Watch it out boys. Terboom. First, aku akan buka. Aku akan ambil secara random. Nanti atas sana.
What is this? Boss. Yes. Okay, yang first kita dapat tes apa ni? Ada tulis ke? Tak ada nama. No, but it's a bag. Kita dapat bag, guys. Yo. Berharga 169, guys. 169 UC. 169. Ultra wide. Gara-gara kotak dia besar, aku terpaksa guna lens yang fish eye, mata ikan. Aku nampak all. Yo, back. Okay, yang ni kita kena set sebab dia kata tadi harga 600. Ah, untung dia cakap 659.40 sen. Dia punya word ah, macam tu ah. Okay, so kita nanti total. Wow. Wow, ada bag sekali. Apa ni? Bag ni okay lah, ada function sikit lah, nak letak baju kan. Okay lah, okay lah. And I'll see. See that, boys. See that. Yeah, sini lah. Okay. Okay, alright. Tapi ni guys, oh, serius lah. Cantik lah. Ya doh. Gila-gila guys. Dan dia punya material pun, yeah, not bad doh. Feel premium. Yang ni kalau nak pergi ke kelas, tapi kita kan MCO kan, so online kelas. Nak flex bag pun susah. But okay, serius, cantik. It's a good brah. Yeah, cantik bro. You know, by the way, aku peminat hype. Tahun lepas, awal tahun 2020, waktu juga ada ads, ada event buy 2 for 100. And then aku beli, tiba-tiba test quality sudah okay. Dan baru ni aku dah beli yang apa, Fade to Black 2 series. Aku dah full series dia, Fade to Black. Aku minat yang tu, collection yang tu memang nice. Me likey. Okay, the bag was nice. See the con. Not bad bro. Yep. 169.90 sen. Kira 170 lah. Okay, kita sum dia. Nice. Very nice. Waterproof ni eh, kan? Move on to the next. Sekarang. Yang ni dia ada beritahu yang dalam dekat reset tu dia ada beritahu ada free mask. Free mask boys, review sikit lah, you know. Damn, got the quality guys. You see? You see right? You know? You see this? Kita test pakai jap. How do I look now? Am I look hot? Okay, nice. Washable. This is good. Okay, next. Saja aku beli. Okay, one just pakai piring depan je lah. Start. Scoop. Yo, bag. We got Mickey the bag kah? Yang tu bag satu bag kan. Jadi, aksesori satu. Wow, RM99 guys. RM99. Okay. Nanti kita kira. Okay, so. Bro, dah orange ya. Ni aku tahu collection memang ada satu. Aku lupa dah nama collection tu. Tapi tahun ni ke ah? Ya, itu tahun lepas. Sorry, kita beli pasal kita. Yo. Dang, you see that bro? Another bag. Sebenarnya ni, okay lah. Okay. Alright, I got your point bro. But you know it, the quality yang memang cantik siot. Not bad bro. Ada tali. Oh yes. Of course ada tali. Obviously ada tali. Yang ni aku okay sebab aku suka. Aku memang peminat sling bag. Yang ni bagus lah. Warna oranye, warna vibrant. Oranye ni, vibrant ni memang cantik lah. Kalau pergi keluar mana-mana. Yep. RM99.
It's alright, okay. Move on to the next. Ini nampak. Oh, mama. Ah, aku tahu. Tuala. Tuala. Ini tempat kaki kan, you know? Tempat kaki yang kita nak pijak-pijak tu kan, lepas pergi tandas kan. Lepas pergi berak, you know, berak. Yang ni berapa buat dia? Berapa buat dia, guys? Ah, RM99. RM99, kira 100 lah. Huh. Untuk tempat kaki ni, RM99, guys. 100, guys. You see that? Nampak tak? Yep. Lip. Cuba kita tengok juga. Test quality, guys. Yep. Yep. Ini memang hype gila, guys. Baju hype, tempat cuci kaki punya lepas ada sepon hype, bag hype, semua hype. Hype beast, you know what I'm saying? Nice, bruh. You know. Yeah, the quality quite smooth, guys. You know. You see that? You see that? ASMR. Okay. Good job. Me like it. Jadi 100-100. Nanti kita sama. Next round. Yes. Stocking. Berharga RM19, 90 sen, RM20 lah. Si. Mana satu aku pun tak tahu nak cek ke mana. So we open. We need to. I got you, homie. Yo, stocking, guys. Hype military. Kacau kotak ni. Biscuit. Okay. Alright, guys. This is quite nice though. Warna hijau. Aku expect warna hitam. Yikes. The stocking looks good. Yang ni collection military ni kot. Tahun lepas punya juga. Yeah, man. Aku harap lah. You know, aku punya target the Ox T-shirt tahun ni punya. Cantik punya belakang series. Yep. Pretty good. Okay, next move on, boys. Schedule. Skedadil ni, is it last item? Is it? Hitam. Red, what's this, guys? Got t-shirt. Tits. Ho ho, bukannya yang apa t-shirt yang Ox ya punya ni, yang termur Cina punya bukan. No, tapi barangkah RM99.90, 100, another 100. Oh, okay, kita belakang, isian belakang dek. Banyak jauh. Ho, guys, you see that? Punya belakang. Okay, ada garisan-garisan. Ada dekat in long time period. Aku tak tahu kalau dia kata probably yes. Exist on your own term. XL. I'm chunky boy. Yep, cun, muat. Siap, bos. Depannya ni simple lah, you know. Simple. Then quality. Okay, boleh. Yeah, nice tu. 100 also. Hup, ada lagi lah. Yeah, ada lagi, guys. Is it? Oh, mama. Ah, bukan tu lah, bukan yang aku
expect yang apa, yang W81 Woodland. Bruh. No, it's a denim. Denim punya jacket, guys. Denim, denim. Nah, whatever. Berharga 149.90 sen, guys. 100.5. Alright. Let's unbox. Kita buka tadi, guys. Oh, by the way, aku tak pernah ada lagi baju yang macam baju jeans. And baju jeans. Is it kind of jeans kan? Denim kan? Yep, never had one before. But luckily, the fit. Huyo. Guys, it's a huyo. You know, not ayo punya. Okay, so guys. Ooh, pretty. Nice. See that? It's kind of cool though. Ada pocket. Nice pocket though. Oh no, need to open dulu. Alright, alright, alright. XL also. Not kenal lah. Aku tak pernah lagi baju macam ni. So I think it's worth lah to have this kind of jacket. Sebab aku ada dua, banyak lah jacket lah sekarang. Cuma yang bahagian baju jeans ni, nanti ni aku tak pernah lagi ada. So I think it's okay lah. Worth. Nice. Suka. Yang back tu steady lah. Aku suka back tu. Yo, nice. Aku, yeah. Alright. Nice hype. Me like it. Ada lagi dah. Oh no, that's all, boys. That's all. Alright. So let's sum. Adakah kita untung atau tak dari segi harga, guys? Dari segi harga. So we go check calculator. My maths is bad, you know. Okay. 100 yang back. 100 lagi yang T. And then 100 lagi yang warna tepat kaki tu. 150 untuk yang hoodie. And then jap, yang back tu aku lupa berapa harganya. How much is it, eh? I forgot dia. 170. Is it all? Is it? Is it all? Oh ya, yeah, belum lagi stokin. Lagi stokin. Stokin ni 20 lah. Stokin. Tag tu. Dun. Yep, I think that's all, guys. So, we got untung RM640. This one is okay ah. Okay ah. Okay. Boleh ah. Nice ah. Nice. Me like. Pendo. Ada kurang RM20. Daripada sana tu. But okay, it's alright. Dia tak cakap pun dalam tu word 659, is it? 59, alright. But close lah, can lah. Acceptable lah. Apa? Yang ni cantik, serius. Kalau dia cantik, aku suka. Okay. Alright, guys. We're going to end this video here. Kalau korang suka, jangan forget to give a like, comment, share, and subscribe. Okay. Yep. Kalau ada lagi kan, aku akan beli lagi. Yep, I will buy another mystery box. Kira untung ah, untuk daripada RM299 dapat untung RM640. Yep. Tapi kekurangannya dia akan bagi random. Size semua okey. Dia kira begitu. Dia ada show X, XL, M, S semua tu. Yep. Untuk lagi pergi akan pakai setiap hari kan untuk daily needs. Untung. Good. Lagi bagus daripada unboxing apa beli mystery box gadget yang tak akan menang-menang iPhone 11 or 12. Okay. Alright. Kalau korang ada idea ataupun comment anything about this video, just comment ke bawah.
dan aku akan baca semua komen. Don't worry guys. Alright. See you later. Bye bye.